Ini 20. Slot mesin. Netral. Tongkang 1,5 mil. Satu mil dermaga. Stop mesin. Kabel dermaga hijau 7. 2 mesin stop. Tiga kabel dermaga 3,9 hijau. Dermaga 2,9 kabel. Tiga 3,4 hijau. Dua setengah kabel dermaga. Dua empat lima.
45 haluan. Dermaga 2 kabel. Sorot madep bawah. Satu setengah kabel dermaga 2.7 hijau. Kanan maju pelan sekali. Kanan maju pelan sekali. Satu kabel dermaga. Kanan masuk maju pelan sekali. Kiri mundur pelan sekali. Kiri masuk, open pelan sekali. Hijau 3. Kemudian tengah-tengah. Kiri 20. Kemudian kiri 20. Kiri mundur pelan. Tengah-tengah. Kiri mundur pelan. Kanan 20. Kemudi kanan 20. Kiri mundur pelan sekali. Kiri mundur pelan sekali. 1.5. Kopel pelan sekali. Kopel pelan sekali. 1.3. 1.2. 1.1. Tengah-tengah.
Kemudi tengah-tengah. Kemudi tengah-tengah. Ini kelima. Hijau satu. Hijau satu. Kiri 20. Kemudi kiri 20. Kiri 20. Mesin stop, alarm mesin stop. Selesai mesin. Selesai mesin. Berhenti tahan.